Laporan interim berhubung nahas helikopter Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM di pangkalan TLDM Lumut Perak ketika menjalani latihan raptai sempena sambutan hari ulang tahun TLDM ke-90 akan disediakan secepat mungkin. Perkara itu dimaklumkan Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin. Menurutnya, kejadian menduka citakan itu berlaku ketika kedua-dua helikopter itu terlibat dalam sesi latihan raptai perbarisan kali ketiga pada pagi tadi. Pertama kedua tak ada insiden itu. Soal laporan tu akan kita akan tengok laporan interim, kita akan cuba buat sebuah apa yang segera dan kita ada laporan penuh. Tapi semua akan ambil masa lah. Pihak kementerian telah bersetuju supaya ditubuhkan lembaga siasatan oleh pihak TLDM bagi kita mengenal pasti punca kejadian. Dan saya berharap supaya masyarakat dan orang ramai tidak mendularkan video kejadian yang berlaku demi menjaga sensitiviti dan menghormati keluarga mangsa dan pada masa yang sama untuk tidak mengganggu proses penyiasatan.